Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya akan berkongsi dengan anda hikmah penggunaan perkataan kami di dalam Al-Quran yang merujuk dan dinisbahkan kepada Allahu Ahad, yang dinisbahkan kepada Allahu Subhanahu wa Ta'ala, Allahu Azza wa Jal. Seringkali kita apabila melalui beberapa ayat di dalam Al-Quran di mana Allah Subhanahu wa Ta'ala membahasakan dan menisbahkan dirinya dengan suatu perkataan yang disebut sebagai kami. Jadi apakah kami ini membawa makna kuantiti atau membawa makna apa? Kerana dalam konteks kita, apabila perkataan kami itu digunakan terus dalam fikiran kita, ia adalah memberikan gambaran kepada kuantiti yang ramai yang berada di sebalik seseorang yang berkata kami telah menyempurnakan kerja ini. Ini menunjukkan yang melakukan kerja tersebut adalah jumlah yang ramai, kuantiti yang ramai. Tetapi Maha Suci Allah, Qul huwallahu ahad, Allahus samad, maka Allah sekali-kali sama sekali tidak perkataan kami itu merujuk kepada kuantiti. Lalu ia merujuk kepada apa? Maka ada 4 penjelasan kepada isu ini. Yang pertama sekali, di dalam bahasa Arab, perkataan kami adalah merujuk kepada 2 kualiti, 2 perkara. Kami yang pertama adalah merujuk kepada kuantiti, dan kami yang kedua adalah merujuk kepada royalty. Kami yang pertama bermakna yang berkata itu ramai dan ia adalah tutur bicara makhluk, manakala kami yang kedua adalah merujuk kepada royalty. Maknanya ia adalah bahasa yang dinisbahkan bagi menunjukkan kedaulatan, kekuasaan. Sebagaimana seorang presiden sebuah negara berkata-kata apabila beliau mahu mengumumkan polisi, beliau mahu mengumumkan berita-berita penting daripada kerajaannya ataupun pengumuman-pengumuman besar, maka seorang presiden akan berkata, kami telah memutuskan, kami dengan ini mahu mengurniakan. Sedangkan yang berkata itu hanyalah seorang individu yang namanya seorang presiden. So dalam konteks kita pun kita boleh lihat bagaimana ketua negara membahasakan diri sebagai kami. So kami di situ bukan kami kuantiti, kami di situ adalah kami royalty. Walillahil mathalil a'la. Dan di dalam Hebrew Bible ataupun Old Testament, jangan kita terkejut sekiranya di dalam so-called Taurat pun membahasakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita ketemui God dalam kitab mereka juga membahasakan sebagai mereka, kami. Sedangkan kita sudah maklum majoriti Jewish, majoriti Yahudi tidak menganggap Allah ada anak sebagaimana Nasrani yang mengatakan Uzair anak Allah itu hanya segelintir kelompok Yahudi sahaja di semenanjung Arab pada suatu ketika dahulu. Tetapi majoriti Yahudi pada hari ini tidak menganggap Allah itu ada anak. Lalu apakah makna kami dalam kitab mereka? Jadi sama dengan kita, kami di dalam kitab mereka adalah kami yang bersifat royalty, iaitu bahasa beta. Kalau seorang raja bila berkata, mereka tak akan guna patik, kerana patik adalah bahasa hamba. Tetapi dalam bahasa Melayu kita pun, seseorang raja bila berkata-kata, mereka tidak akan menggunakan bahasa patik, mereka akan menggunakan bahasa yang menunjukkan royalty, kedudukan, autoriti mereka ke atas hamba-hamba dan rakyat jelata, iaitulah beta. So beta di dalam bahasa Arab adalah kami. Yang kedua, kita perlu memahami di dalam bahasa Arab, sekiranya ada sesuatu yang terlalu baru sehingga tidak boleh diterima oleh orang Arab sendiri, maka pasti akan ada riwayat yang menyebut bagaimana adanya protes ataupun tidak setuju dari kalangan bangsa Arab Quraisy. Kita sudah maklum Al-Quran diturunkan dalam bahasa Arab dan diturunkan kepada kaum yang memahami bahasa Arab dengan fasih, dan tidak ada satu riwayat pun di Makkah khususnya yang menyebut orang Quraisy berkata, ya Muhammad, kamu berkata Allah Tuhan, kamu Esa, tidak ada sekutu, lalu bagaimana kamu boleh banyak kali berbicara menggunakan kami? So tidak ada riwayat menyebutkan orang-orang Arab mempertikai penggunaan perkataan kami yang disampaikan oleh Allah di dalam Al-Quran menerusi Rasulnya. Tak ada satu riwayat pun, apatah lagi di Madinah, tidak ada.
Jadi ini menunjukkan penggunaan perkataan kami sudah well known, well established di dalam penggunaan seharian orang-orang Arab bagi menunjukkan kedudukan seseorang raja dan ketinggiannya. Kedua. Yang ketiga, di dalam hukum hakam bahasa Arab, kita akan mendapati kata ganti nama pertama, kedua dan ketiga muncul yang dinisbahkan kepada Allah. Kata ganti nama yang pertama sedia maklum, saya, kami. Kata ganti nama yang kedua adalah kamu, kamu berdua, kamu semua, kamu semua lelaki, kamu semua wanita, kamu seorang lelaki, kamu seorang wanita. Anta, antuma, antum, anti, antunna, antuma. Dan kata ganti nama yang ketiga iaitulah dia, mereka. Baik, mari kita lihat di dalam Al-Quran ada tak kata ganti nama yang pertama yang dinisbahkan kepada Allah. Lalu kita akan mendapati Allah kekadang membahasakan dirinya sebagai ana, dan kekadang Allah membahasakan dirinya sebagai nahnu. Kata ganti nama yang kedua, ada tak Allah menisbahkan dirinya sebagai anta? Jawapannya ada. Ada tak Allah membahasakan dirinya selain daripada anta? Na'udzubillah, ma'adallah, tidak ada langsung. Antuma yang dinisbahkan kepada Allah, jauh sekali antum yang dinisbahkan kepada Allah. Hanya anta sahaja. Manakala kata ganti nama yang ketiga iaitu huwa, hunna, huma, hum, ada tak di dalam Al-Quran yang dinisbahkan kepada Allah? Ma'adallah, subhanallah, tidak ada satu pun perkataan kata ganti nama ketiga dinisbahkan kepada Allah kecuali huwa. Kecuali huwa. Jadi apabila kita lihat di dalam kata ganti nama kedua dan ketiga hanya ada anta dan huwa, maka fahamlah kita Allah Subhanahu wa ta'ala tidak pernah membawa di dalam kata ganti nama yang pertama sesuatu yang merujuk kepada plural. Kerana sekiranya nahnu merujuk kepada plural, maka sudah pasti kata ganti nama yang kedua adalah antum atau antuma, dan adanya juga kata ganti nama yang ketiga iaitu hum atau huma. Na'udzubillah, tidak ada, tidak konsisten jika begitu. Jadi jelas di sini nahnu tidak merujuk kepada kuantiti sekali-kali, bahkan merujuk kepada sesuatu yang lain yang telah kita sebutkan tadi iaitu royalty. Dan Al-Quran sangat precise dalam pemilihan perkataan berdasarkan kajian para alim ulama. Ada sebab Allah membahasakan dirinya saya, dan ada sebab Allah membahasakan diri sebagai kami, dan ada sebab Allah membahasakan diri sebagai anta dan huwa. Salah satu penggunaan konteks huwa adalah apabila Allah mahu menjarakkan dirinya dengan satu kelompok manusia seperti kafir, zalim, maka Allah membahasakan dirinya sebagai wahwal ghafurur rahim. Contohnya huwa itu maknanya dia, makna dia itu jaraknya jauh, maka Allah menjarakkan dirinya daripada sekumpulan orang. Ini salah satu fungsi penggunaan khitab. Yang ketiga, dhamir, kata ganti nama yang ketiga iaitu penggunaan perkataan huwa litab'id. Manakala kekadang Allah menggunakan membahasakan dirinya sebagai anta, dan anta ini adalah litakrib, bagi menunjukkan kedekatannya Allah dengan hamba-Nya yang berdoa. Rabbana salamna contohnya anta maulana fansurna. So ini doa orang mukmin yang merasakan Allah itu dekat. Mukmin tidak berkata dia, mukmin akan kata kamu, kerana merasakan dekatnya Allah Azza wa Jalla. Bagaimana pula dengan ana dan kami? Kajian menunjukkan ana di dalam Al-Quran, Allah Subhanahu wa ta'ala mahu menunjukkan yang dia sangat penyayang atau sangat murka. Dia sangat penyayang atau dia sangat murka. Contoh, Allah menyebut kepada Bani Israel ketika Allah Azza wa Jalla menggambarkan kemurkaannya yang amat sangat. Wa aminu bima anzaltu musaddiqan lima wa anzal fa aminu bima anzaltu. Tolonglah beriman dengan apa yang telah aku turunkan. Jangan jadi orang pertama kafir kepadanya. Dan Allah menggunakan juga bahasa aku, saya, juga bagi menunjukkan terlalu sayangnya Allah kepada hamba-Nya. Sebagai contoh,
wa idza sa'alaka ibadi, Allah tidak sebut wa idza sa'alaka ibadana, wa idza sa'alaka ibadi anni, Allah tidak menyebut anna. Fa inni qarib, Allah tidak menyebut fa inna qarib, tidak. Jadi saya ataupun aku di dalam Al-Quran menunjukkan terlalu sayang atau terlalu murka, ekstrim sayang Allah atau ekstrim kemurkaan Allah, seperti inni la u'adzibuhu 'adzaban la u'adzibuhu ahadan minal alamin, aku akan azab sekiranya seseorang yang sudah melihat mukjizat makanan turun daripada langit, yakni Hawariyun, kalau masih tidak beriman, aku akan mengazab mereka dengan azab yang pedih. So Allah Ta'ala menggunakan bahasa aku. Jadi setiap perkataan ada konteksnya, dan nahnu digunakan Allah Azza wa Jal dalam konteks pengumuman rasmi, pemberitahuan rasmi, menggambarkan kedaulatan dan pemberian yang besar daripada kerajaan Allah Azza wa Jal. Yang ketiga, dan yang keempat, barang siapa mengamati Al-Quran yang konsisten mengatakan dan menegaskan Qul huwallahu ahad di entire Quran, anda akan mendapati apabila Allah berbicara tentang dengan menggunakan perkataan kami, lihatlah ayat sebelumnya atau ayat-ayat sebelumnya, tidak perlu pergi terlalu jauh, 2-3 ayat sebelumnya atau ayat selepasnya atau 2-3 ayat selepasnya, pasti akan jelas perkataan Rabb ataupun Allah ataupun isyarat yang menunjukkan keesaan Allah. Contoh yang paling mudah, inna, Allah menggunakan bahasa kami, inna a'tainakal kautsar fasalli li rabbika. Rabbik, tidak ada arbab, sekali-kali tidak ada arbab ataupun rabban, na'udzubillah. So Rabb itu muncul bagi mempertahankan fikrah tauhid ataupun apa yang kita fahami sebagai keimanan kepada Allah yang Esa. Sekiranya inna itu merujuk kepada plural, maka kuantiti itu pasti memunculkan arbab, na'udzubillah. Maka Allah mempertahankan semula tauhid yang dinyatakan di dalam pembahasan kami dengan menyebut Rabb. Sama juga dengan inna anzalnahu fi lailatul qadar, fasal inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul qadri, lailatul qadri khairun min alf syahr, tanazzalul malaikatu warruhu fiha biizni rabbik, biizni rabbik. Surat di situ adalah pemurnian tauhid kepada makna kami yang dinyatakan pada ayat kalimah sebelumnya. Semoga ini dapat memberikan sedikit pencerahan kepada tuan-tuan dan puan sekalian. Terima kasih sudah mendengar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.